우린 나에게 끼린가 봐. 모더린이라니 브루미 레이니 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 브루 윙윙 땅지 lagi laju daripada aku anak. Eh babi ya. Tak tahu eh bang. Tak tahu ah. Kagobi. Kagobi. Ah. Belah mana? Depan lah. Tengah bodi aku belah kanan. Kena top. Babi. Lagi laju dia. Delek tak apa tu. Koyam. Dia mati kau. Aku dah berawak. Dia lagi laju. Wah, delek. Apa? Delek. Yang budak. Budak delek. Anak. Satu sendal. Biro delek. Bodoh lah. Asal tu laku ni budak babi ni. Babi tu. Anak. Kan ni. Bodoh semua nak kaya dah. Bodoh Takeshi. Jadi ada. A bomb has been planted. Hey. Ke mana tu? Mission accomplished. Stop. Stop. Oi, body ku. Woi, bapa dia. Ada klimo tak kena. Budik, budik. Bobo, bobo belakang. Bobo. Tak ni nama. Cedok. Kau lompat-lompat kau bodoh. Dia lah untuk bodoh ni. Bang lah. Somebody ke cik kau. Somebody. Somebody. Kau dia diam lah. Tak punya. Kau no, no one hit no play bodoh. Dia confuse je. Salam eh. Salam eh. Dia. Baik baik. Tok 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 tok. Dia keluar bodoh.
Mission accomplished. Gomong-gomong. No. Dia buat apa sial? Dia ingat aku Kuma, tapi aku Harvey. Kuma. Kau nama kau tu Harvey Kuma. Dia tak tahu. Dia faham ke dia? Bapak dia siapa sial? Dia punya English macam cembangang. Wei wei, body body body. Oh, bapak dia. Wei, wu wu wu. Merenung ke luar jendela. Nahi tu apa tu? Aku tak tahu. Maksud apa Afi? Ha? Nahi. Aku pergi Merenung keluar jendela. Melihat bos masai. Nahi. Apa bodoh kau merepek tu? Dia kata nahi, nahi tu nak apa? Dia tanya. Padahal nahi, nahi bukan nahi. Bodoh. Kat mana? Kat situ lah. Kat GoPro you. Kat B. Itu tu dalam B. Kat A, kat A. Oh, B lah A. Ini tu lah B. Eh, Bab. Kau hijau, Pak. Sudah, pokok tu. Oh ya, gila dia. Dia bising bodoh dia semalam. Dia kacau intan aku maki dia. Megak eh. Main dinjam bodoh. Kena bodoh ke. Belakang lah, belakang lah. Bodohnya Oreo. Dalam ke? Tau, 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 tau. Dalam lah. Dah, tau, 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 tau. Mudah. Eh bodoh dia pri. Bab. Cakap B. Dalam B. Cakap B. B, babi. Kita ping, kita ping. Doya kayu. Bapak dia. Gomo. Gomuno. Dalam A. Dia keluar, dia keluar. Dia keluar, dia keluar. Ah, dia pergi ke kat ni, sofa. Di sofa. Apa?
You go so far. Dia, dia keluar. Ambau. Masuk A balik, dia masuk A balik. A bomb has been planted. Ada dari A, dia dari A. Mission accomplished. Big missing. Big. Babi. Mana babi? Black mana dia? Egago. Top. Cina ni paling. Jadi macam tempo. Apa? Mati-mati pun pakai kebal. Cina ni ni bodoh. Belakang lah. Top lah. Reload babi. Tak reload bodoh. Naik. Bapa kau naik bodoh. Cuma kat tangga tu. Hei. Cuma dah lah ilmu besar UDT bangang. Betok lah betok dorang. Eh. Dekat tepi wood tu. Top. Betok. Habi. Belakang ada. Babi. Kita cakap dah belakang kau ada. Bongok. Mana tak ada rumah gelap belakang kanan je. Tapi belakang kanan apa bodoh? Engkau kat belakang kanan apa? Bangang. Kau yang belakang kanan Kau duduk belakang sini. Fuck you. What the fuck? Tengfish. Main lagi tu. Paling lagi. Don't cam lah. Cam. Tak kena tak kena. Oi, mana pergi bodoh? Bullet aku. Fuck. Okay.
free babi. Ancak tu. Tak payahlah tu lah lama. Bongok lah budak ni blok. Apa? Bagi ska. Apa? Sari pula. Hari wadi on bye. Duduk on. Wui, respon tu. Dalam eh, dalam eh. Dia tak boleh. 14 watching tekan like. Eh, hutang kau eh, babi. Di sini. Boleh jauh ke mana? Jauh. Oh, my God. Dia dulu handak padam. Kita jaga B, kita jaga B. Kau pergi, kau pergi kanan. Pergi tu, sumpah, pergi sumpah. Sini, sini. Sini bodoh. Ada apa? Biar. Halil. Dia. Kau nak apa, Man? Man. Paman. Kau nak apa, bodoh? Ayam. Mana bodoh? Aku nak jadi Big Boss. Dia tahu, Sial. Mana? Dekat ni? Kau apa? Tahulah cakap Melayu dia. Ayam. Hai, bot lah seorang. Hero, hero nak masuk. Dia tahu bodoh? Kan dia tahu. Bangga saja. Dia pick aku tadi macam tu. Oh. Dia tak pick pun. Ayam. No speak, can play. Betul kan? Jat gua seorang. Abi dah abi. Dah keluar. Tekoyak. Kago biru. Itu dia easy. Easy je. No para cannot play. No speaker kena play. Macam hang. Habis dia balik dulu tembak. Woi, eh tu. Alik sofa. Tu hang. Nice. Oh. Nice lah. Malas saya nak main serius kan? Diamlah tu. Malas saya nak main. Aku malas nak main. Bosan siar dengan game ni. Bodoh tu. Tadi tak main. Ada speed kill lah ya. Mana ada speed kill lah. Main safe pun. Biasa naik gitu tu. Okay.
Oh, antara sini dia bagi serius. Ah, dia kena helmet dia. Bodoh harus mah. Bapak dia lah dekat top. Go to a man. Go to the... Mission failed. Eh, nak Sadiman? Pek, Sadiman. Diamlah, Sadiman pun tak ada. Tak ada. Tak seludup kan kau. Semua seludup. Butuh, seludup. Pala butuh. Beli. Beli kat seludup. Sini tu. 150 jual 350. Tak nak pun dulu. Bukan kau lah bodoh. Cannot play. No speak, cannot play. Intan lah intan. Dia free, dia free, dia free. Nice. Kali lagi, kali lagi. Bos. Bos lainnya apa? Body aku. Tuan Lilian. Apek. Miss tibai. Dia cakap miss tibai. Apek. Tuh, dia ni utuh. Ada-ada dua slot. Kago top A. Ha? Kago A top. Oh, yang tu lah. Besok. Eh, ramai bodoh. Beko, Sofa datang. Dia tahu bodoh besok. Bak ha easy. Bodoh, full bodoh. Ya, nak bila. Tunggu lo. Aman lo. Tidak ada. Siapa? Intan. Tidak ada. Semua ada. Semua ada. Aman lah. Ada mak kasi. Mak, ini? Ada. Sambung. Oh, boleh tembak babi dia semua. Ziempo, apa dia lagi Ziempo? Kau pakai lah bodoh. Beli. Easy, SMG. No SMG cannot play. Terima kasih, what? No, MP7 sekurang no play. Delay. Top dia. Tangga 2. Betul kan Dan? PP 2000 kan? Tak apa nama. Ha. Pedih bodoh itu. Ah, ni kedua. Tu. Tinggal 4 ekor, apa tinggal 2 ekor ke? Camp lagi bangang saya orang. Keras je lah. Lembik. Layak. Kan dorang? Main selu. Eh. Eh, tolong dia, tolong Abi. Tolong Abi. Ada ni, depan. Wey! Dia pergi kat store eh, Abi. Oh, nice. Tua mati je mah. Dia getuk bodoh tok. Bangang. Tak lemak bangang.
Kadang mati. Woi, babi lah dia lag bodoh. Kau tengok body aku dekat mana? Easy lah habis. Kan ni. Mission accomplished. Habis dah lama. Hey. Alah asap kuras. Cam dah. Tengah letak claymore dia pula. Oi oi. Belakang bodoh. Oh, tiga orang sial. Masuk, masuk kan. Memang room ni tujuh orang je ke? Tak ada full lama. Oh, masuk lah. Eh. Eh, intan kat luar lah. Kat luar lah. Eh, meros lah. Bukan. Dia tu, sebelah sana. Hmm? Dia duduk sebelah sana. Dengar lagu. Semo, Semo. Hah? Dia on Semo. Oh, dia kat tu? Dia kat sebelah sana. Team sana? Team sana. Tempat terbang tu? Ha? Kau buat tak masuk lagi. Ha ni? Aku tak masuk lagi dengan Lodin. Kau dah masuk dalam ni ya? Lag bodoh. Hei, koyak lah aku lag. Apa tu? Weh, last game lah. Fuck lah. Ha, kabut. Apa man? Tolong lagi. Dia lag dua man. Baik. Mati dah lag. Bodoh. Dapat kill tak? Dapat kill satu bom.